Assalamualaikum dan selamat petang. Edisi 4 September 2020, Berita Wilayah bersama saya, Ifah Hazim, membawakan kemas kini semasa berita seluruh negara. Dan untuk perkembangan negeri-negeri, perinciannya bersama Azam Husin. Ya, lintas langsung di negeri seperti biasa kita ke negeri di bawah bayu dan juga bumi kenyalang. Antara tumpuan di Sabah bersama Anisia Daulus. Sarawak pula membawakan perkembangan antaranya syarat program Malaysia Rumah Keduaku Sarawak yang ditambah baik. Laporan penuh bersama Debbie Amanda Padan. Juga perkembangan semasa dari Kelantan dengan antara tumpuannya penduduk dua kampung di Kuala Krai bakal terima kemudahan kesihatan seketika nanti bersama Muhammad Azidi Abdullah. Dan untuk laporan utama berita wilayah petang ini, kembali bersama Ifah Hazim. Pelan Jalinan Digital Negara Jendela yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada 29 Ogos lepas kini dalam fasa migrasi rangkaian daripada 2G dan 3G kepada 4G. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah ketika memaklumkan perkara itu menjelaskan pelan berkenaan kelak bakal mempertingkatkan jaringan internet di seluruh negara khususnya kawasan luar bandar. Dua fasa itu ialah sekarang ini kita sedang nak meningkatkan migrasi, mempercepatkan migrasi dari 2G dan 3G kepada 4G, dan fasa yang kedua itu ialah roll out kita punya 5G. Jadi program untuk connectivity di kawasan pedalaman dan luar bandar sedang kita tingkatkan, dan kita mengambil kira daripada pengalaman dalam COVID-19 ya, dan sebagainya. Beliau memaklumkan demikian selepas merasmikan program Tanjak Merdeka di Putrajaya. Jelas Datuk Saifuddin, program ini signifikan untuk masyarakat memahami 3W iaitu jiwa warisan, wajah wawasan dan langkah wiraan. Ia bagi memastikan negara seimbang antara kemajuan teknologi dan tradisi. Program Tanjak Merdeka anjuran KKMM dan Konsortium Industri Rakaman Muzik Malaysia Irama mempamerkan pelbagai jenis tanjak Raja-Raja Melayu, antaranya Tengkolok Sultan Kedah, Tanjak Perak, Tengkolok Ayam Patah Kepak, Tanjak Pahang, Tanjak Lang Menyongsong Angin, Tanjak Selangor Setanjak Balung Raja dan Tanjak Perlis Tengkolok Dendam Tak Sudah. 48 individu telah ditahan semalam atas kesalahan ingkar arahan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Dalam kenyataan, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan daripada angka itu, 47 individu dikompaun manakala seorang dijamin. Antara kesalahan tersebut, premis beroperasi lebih masa melanggar perintah kuarantin dan melakukan aktiviti melibatkan kehadiran orang ramai yang menyukarkan penjarakan fizikal. Jelasnya lagi, pemantauan PKPP semalam melibatkan kira-kira 3,000 pasukan pematuhan telah membuat 58,000 pemeriksaan bagi memantau dan menguat kuasa pematuhan SOP PKPP. Antaranya memeriksa 3,703 pasaraya, 4,955 restoran serta 1,255 penjaja. Turut dipantau terminal pengangkutan darat, air dan udara. Semalam, operasi benteng telah melakukan 28 tangkapan melibatkan 83 parti dan masing-masing seorang tekong dan penyeludup. Kenyataan Datuk Seri Ismail Sabri turut menyebut 22,252 individu pulang ke tanah air melalui pintu masuk sempadan antarabangsa negara sejak 24 Julai lalu sehingga semalam. Kesemua mereka telah ditempatkan di 70 hotel dan 4 institut latihan awam ILA antaranya di Kuala Lumpur, Selangor, Pulau Pinang, Johor, Sarawak, Sabah dan Labuan.
Daripada angka itu, 8,985 individu sedang menjalani proses kuarantin wajib, manakala 66 individu telah dihantar ke hospital untuk rawatan. 13,210 individu telah discharge dan dibenarkan pulang. Individu-individu terbabit pulang dari 32 negara antaranya Filipina, Thailand, Indonesia, Kemboja, Singapura, Vietnam, New Zealand, Mesir dan Amerika Syarikat. Berikut statistik terkini COVID-19 diikuti perincian kes mengikut negeri. Baik, tiada lagi alasan untuk peniaga tidak mematuhi harga penjualan pelitup muka seperti mana yang telah diumumkan. Operasi yang digerakkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Perlis mendapati peniaga di negeri itu mematuhi penetapan berkenaan walaupun dua kesalahan direkodkan dan diambil tindakan. Pengarah KPDNHEP Perlis Nur Razah Jaafar menjelaskan 657 pemeriksaan dilakukan pihaknya sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan sejak Mac lepas. Kita meminta supaya semua para peniaga dari segi pihak pemborong ataupun memang juga peruncit untuk mematuhi harga maksimum kawalan yang telah ditetapkan bagi topeng muka 3 lapisan. Bagi peniaga ataupun individu yang gagal untuk mematuhi Akta Kawalan Harga dan juga Anti Pencatutan tahun 2011 boleh dikenakan penalti. Beliau terdahulu menyertai pemeriksaan serta pemantauan harga dan bekalan pelitup muka di Kangar. Sepanjang pemantauan, hanya seorang peniaga dikenakan amaran lisan berikutan mengelirukan pengguna dengan menjual stok lama pelitup muka dengan harga RM60 sekotak. Peniaga berkenaan turut akan dikenakan tindakan kompaun sekiranya didapati mengulangi perbuatannya itu. Hari ke-8 prosiding inquest kes kematian remaja Island Nora and Quarin, saksi ke-14 Timbalan Ketua Polis Daerah Ampang Jaya, Superintendent Muhammad Azam Ismail memberitahu Mahkamah Coroner Seremban bahawa 29 premis termasuk resort persendirian telah diperiksa Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Negeri Sembilan. Ini bagi mencari petunjuk lokasi keberadaan si mati. Beliau yang sebelum ini bertugas sebagai pegawai turus cawangan jenayah barat di Sembilan, ibu pejabat polis kontijen Negeri Sembilan ketika kejadian berkata pemeriksaan tersebut membabitkan 7 villa di Shoria Resort yang terletak berdekatan dengan The Dusun Resort iaitu lokasi penginapan si mati bersama keluarga sebaik mereka tiba di Malaysia pada 3 Ogos 2019. 5 villa persendirian dengan 4 daripadanya berpenghuni manakala 1 tidak berpenghuni turut diperiksa. 9 premis dan resort persendirian dengan 5 berpenghuni dan 4 tidak berpenghuni juga diperiksa. Pihaknya juga ditugaskan menyiasat kesemua ahli keluarga Nora Ann serta profiling semua saksi terlibat termasuk penghuni yang pernah menyewa di resort berkenaan sebelum kejadian bagi membantu siasatan. Hasil siasatan tiada indikasi. Coroner Maimunah Aid kemudian menetapkan prosiding inquest bersambung semula pada 14 September depan. Setakat ini, 14 saksi telah dipanggil bagi memberi keterangan. Seorang juruteknik kilang mengaku tidak bersalah selepas dihadapkan ke Mahkamah Session Air Keruh atas 3 tuduhan rogol dan amang seksual bukan fizikal terhadap anak kandungnya. Pengakuan bapa 5 anak berusia 44 tahun itu dibuat di hadapan Hakim Elizabeth Payerwan.
Mengikut pertuduhan pertama dan kedua, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 376-3 dan Seksyen 276-B Palang 511 Kanun Keseksaan kerana melakukan rogol dan cubaan merogol ke atas anak sulungnya berusia 13 tahun yang mana perhubungan itu adalah tidak dibenarkan mengikut mana-mana undang hukum agama atau adat untuk berkahwin dengannya. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan pertama pada satu tengah hari pertengahan Jun lepas dan kesalahan kedua pada awal Julai pada pukul 12.05 malam di Taman Limbungan Permai. Bagi pertuduhan ketiga, tertuduh didakwa melakukan kesalahan di bawah Seksyen 15-E Akta Kesalahan Seksual terhadap Kanak-kanak AKSTK 2017 kerana melakukan amang seksual bukan fizikal kepada bangsa pada pertengahan Jun lepas pada pukul 1 tengah hari di lokasi sama. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Anis Wahidah Muhammad. Manakala tertuduh diwakili Peguam Nur Farah Amirah Muhammad Azlan. Hakim kemudian menetapkan 5 Oktober depan sebagai tarikh sebutan semula kes serta serahan dokumen. Tertuduh juga dibenarkan diikat jamin RM15,000 bagi setiap pertuduhan dengan syarat tambahan perlu melapor diri di Balai Polis berhampiran setiap bulan. Dua individu sedang dikesan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi membantu siasatan kes rasuah. Kenyataan SPRM menyebut identiti kedua-dua individu berkenaan masing-masing di Tian Chon 50 tahun dan Mala Nair 61 tahun. Sehubungan itu, orang ramai yang mempunyai maklumat dan mengenali kedua-dua individu ini diminta menghubungi Pegawai Penyiasat SPRM di Tian Chon mempunyai alamat terakhir di Taman Tan Yu Lai, Kuala Lumpur. Manakala Mala Nair menerusi alamat terakhirnya di Taman Tun Dr. Ismail, Kuala Lumpur. Untuk laporan cuaca semasa langsung ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Husin. Silakan. Baiklah, assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini negara kita masih lagi menerima pengaruh angin daripada arah tenggara dengan kelajuan yang agak lemah sekitar 10 hingga 20 km sejam. Dengan keadaan angin yang kurang signifikan, buat masa kini Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta teluk bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Berdasarkan paparan image satelit, pada ketika ini terdapat banyak kelompok awan aktif yang melitupi semenanjung Malaysia yang mana keadaan ini menunjukkan hujan lebat dan juga kadar mendung melitupi semenanjung Malaysia. Berdasarkan paparan gempa radar pada ketika ini, seperti diramalkan, hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku di hampir ke semua negeri daripada negeri Kedah sehingga ke negeri Johor termasuk di bahagian pantai timur. Hujan yang berlaku di bahagian pantai barat sehingga ke Johor, kita jangkakan akan beransur reda menjelang ke lewat petang. Namun, hujan yang berlaku di utara, di negeri Kedah, Perak, Pulau Pinang dan juga Perlis akan berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Bagi negeri Sabah dan Sarawak, pada kini di negeri Sabah, hujan di satu tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian Sandakan, Pantai Barat dan juga di bahagian pedalaman. Manakala di negeri Sarawak pula, hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku di hampir ke semua bahagian. Hujan yang berlaku di negeri Sabah dan juga Sarawak ini juga seperti Pantai Barat Semenanjung, kita jangkakan ianya boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.
terima kasih Met Malaysia. Lintas langsung negeri-negeri dimulakan dengan perkembangan dari negeri di bawah bayu. Antara yang diberi tumpuan, Suhaka menghantar pasukan pemerhati pantau perjalanan pilihan raya. Laporan penuh bersama Anisia Daulus. Silakan Anisia. Baik Azam, terima kasih. Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Suhakam akan menghantar pasukan pemerhati bagi memantau perjalanan pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU Dun Sabah bulan ini. Pengerusinya Tan Sri Othman Hashim berkata pihaknya kini dalam proses menyediakan senarai penama yang dijangkakan sekitar 30 orang. Jumlah berkenaan lebih besar berbanding kebiasaannya memandangkan Sabah merupakan negeri yang luas. Jelas Tan Sri Othman, pasukan pemerhati itu akan bekerja sama dengan pelbagai agensi dan jabatan kerajaan di negeri ini bagi memastikan ketelusan proses pilihan raya tersebut. Saya merujuk kepada pilihan raya nanti. Sama SOP itu ditepati dan tidak, peluang untuk semua orang mengambil bahagian kan, yang itu jadi yang itu perkara-perkara yang berkaitan dengan dengan pilihan raya itu. Beliau ditemui pemerintah selepas kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Kerajaan Sementara Sabah, Dato' Sri Panglima Muhammad Syafie Abdal di Kota Kinabalu. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan tarikh penamaan calon bagi PRU Dun Sabah pada 12 September, pengundian awal 22 September dan 26 September sebagai hari pengundian. Sri Kandi Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu menyenaraikan 10 nama calon wanita daripada sayap itu untuk bertanding dalam pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU Dun Sabah pada 26 September ini. Ketuanya Dato' Sri Rina Muhammad Harun berkata senarai itu telah dihantar kepada Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk diputuskan. Kita sudah telah pun menghantar nama calon-calon daripada Sri Kandi. Ya, kita mahukan juga calon-calon daripada wanita. Kita harap sebagai sebuah parti yang begitu prihatin bukan sahaja kepada rakyat tetapi juga kepada wanita. Saya yakin ada insya-Allah ada calon daripada wanita. Beliau ditemui pemberita selepas program sentuhan kasih Sri Kandi Bersatu di Wisma Keluarga Titingan Jalan Banyan Drive Tawau. Sementara itu, Datuk Rina yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat menyambut baik cadangan bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat dinaikkan kepada RM1,000 daripada RM200 hingga RM300 ketika ini. Jelasnya, cadangan itu bukti keprihatinan kerajaan terhadap mereka yang memerlukan, khususnya warga emas dan mereka yang menghidapi penyakit kronik. Budaya saling hormat menghormati dan semangat toleransi tinggi dalam kalangan masyarakat berbilang kaum dan agama di negeri ini perlu terus diperkukuh. Ketua Menteri Kerajaan Sementara Sabah, Datuk Seri Panglima Muhammad Syafie Abdal berkata usaha itu penting bagi memastikan perpaduan, keharmonian dan kesejahteraan rakyat di negeri ini terus terpelihara. Katanya amalan itu juga dapat mengelakkan perpecahan dan perbalahan antara satu sama lain. Beliau berucap dalam majlis penyerahan jalur gemilang dan ramah mesra bersama Persatuan Penduduk Program Perumahan Rakyat PPR Taman Murni di Sandakan. Dalam majlis ini, beliau turut menyampaikan sumbangan berupa barangan keperluan asas kepada kira-kira 30 asnaf terpilih di PPR berkenaan. Lebih 100 usahawan peladang menerima peruntukan dan bantuan pada program sumbangan Pertubuhan Peladang Kebangsaan Nafas serta agihan geran usahawan peladang di Putatan hari ini. Majlis penyerahan sumbangan disempurnakan Timbal Menteri Pertanian dan Industri Makanan II Datuk Haji Che Abdullah Matnawi. Ketika ditemui media, Datuk Che Abdullah berkata sumbangan tersebut salah satu usaha menggalakkan golongan muda mengusahakan sektor pertanian dan makanan selain memacu pertumbuhan semula ekonomi negara dalam situasi berdepan COVID-19. Beliau berharap usahawan peladang memanfaatkan sepenuhnya bantuan itu dengan mencipta inovasi dalam teknologi serta gerak kerja untuk memastikan rantaian industri makanan negara terus berkembang. Selain itu, mereka turut dibantu dan diperkasa menerusi pelbagai kursus. Kita selalu adakan program jelajah agropreneur muda ni, yang mana bukan saja kerajaan memberi bantuan, tetapi selepas dibantu itu pun kerajaan melalui kementerian ini di bawah satu unit yang di unit agropreneur muda yang ditubuhkan di Kementerian
pertanian dan industri makanan yang sentiasa memantau. Mana bukan saja bagi bantuan, tapi kita ada kursus dan kita pantau. Sejumlah RM316,000 di bawah prihatin Kementerian Berkenaan dan Geran Agropreneur Muda serta RM15,000 daripada Pertubuhan Peladang Kebangsaan Nafas dan sumbangan COVID-19 Nafas disampaikan dalam majlis ini. Ketua-ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Polis Diraja Malaysia PDRM perlu mengukuhkan kerjasama dan interaksi dengan komuniti setempat bagi memudahkan PDRM mencegah jenayah dengan lebih berkesan. Pengarah Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Bukit Aman, Datuk Zainal Abidin Kasim berkata, pendekatan turun padang anggota PDRM bertemu masyarakat, cara terbaik bagi anggota penguatkuasa untuk berinteraksi dengan masyarakat, seterusnya meyakinkan masyarakat bahawa PDRM sentiasa bertindak pantas. Meningkatkan engagement, kan? Engagement dan meyakinkan masyarakat di Sabah bahawa polis ini akan sentiasa membantu dan memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada masyarakat setempat, utamanya di negeri Sabah. Beliau ditemui pemberita selepas majlis penyerahan bantuan kerusi roda kepada ibu anggota simpanan sukarelawan PDRM, SS PDRM di Ibu Pejabat Polis Kepayan, IPK Kota Kinabalu. Datuk Zainal berkata selain meringankan beban anggota SS PDRM, penyerahan kerusi roda ini juga tanda penghargaan terhadap jasa anggota polis termasuk SS PDRM. Dalam pada itu, beliau berkata polis kontingen Sabah akan menerima beberapa buah kenderaan jenis Honda Civic bagi meningkatkan keupayaan mencegah aktiviti jenayah di negeri ini. Jalinan Digital Negara Jendela yang merupakan pelan tindakan penyediaan liputan perkhidmatan jalur lebar yang menyeluruh dan berkualiti tinggi diharap dapat dilaksana dalam masa terdekat. Di Sabah, 251,166 premis akan disediakan capaian menerusi gentian optik. Beliau yang ditemui rata-rata menyambut baik inisiatif itu kerana rakyat di kawasan luar bandar amat memerlukan perkhidmatan jalur lebar yang lebih baik. Inilah di antara keperluan yang kita perlu ada sekarang. Sebab dengan adanya ini, kita mudah untuk dapatkan input-input baru. As long as it is better for our society, so I think it's better. Macam improvement, so kita sebagai rakyat macam perlu bersyukur. And kita gunakan sebaiknya apa yang telah diberikan. Pelan tindakan jendela diumum Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin bertujuan memenuhi keperluan rakyat dalam perkhidmatan komunikasi digital susulan pandemik COVID-19. Sementara itu, pengarah Pusat Pelaburan Endowment dan Wakaf Universiti Malaysia Sabah UMS, Dr. Rafiq Idris berkata, Sabah memerlukan kualiti capaian jendela yang menyeluruh, stabil dan pantas meliputi faktor geografi Sabah yang luas dan taburan penduduk di pelbagai daerah selain peningkatan aktiviti ekonomi pasca COVID-19. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Budayakan norma baharu pandemik COVID-19 belum berakhir. Kembali ke Angkasa Puri, silakan Azam. Ya, Nisha, terima kasih. Langsung dari negeri di bawah bayu. Seterusnya, seperti biasa, kita akan ke RTM Kuching dan hari ini kita akan bersama Debbie Amanda Padan dengan antara tumpuan bumi Kenyalang, syarat program Malaysia Rumah Keduaku Sarawak ditambah baik. Silakan, Debbie. Terima kasih Azamuddin, salam sejahtera dan salam hormat. Sarawak menambah baik syarat-syarat program Malaysia Rumah Keduaku Sarawak untuk melindungi kepentingan negeri ini dan rakyatnya. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, syarat-syarat baru itu telah berkuat kuasa pada 1 September lepas. Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah menjelaskan antara penambahbaikan itu ialah warga negara asing yang berumur 40 hingga 50 tahun layak untuk memohon program tersebut dengan syarat mereka melabur sekurang-kurangnya RM600,000 dalam pelaburan hartanah untuk tujuan kediaman. Selain itu, permohonan baharu perlu disertakan dengan surat tingkah laku baik daripada pihak berkuasa negara asal masing-masing yang selaras dengan dasar kerajaan persekutuan. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Kuching. Bagi tujuan meningkatkan ekonomi
pula, Dato' Abdul Karim berkata jumlah deposit tetap dinaikkan kepada RM150,000 untuk peserta individu dan RM300,000 untuk peserta pasangan. Jumlah minimum pembelian rumah kediaman juga dinaikkan kepada RM600,000 untuk hartanah di bahagian Kuching dan RM500,000 di bahagian-bahagian lain di negeri ini. Program tersebut dijangka akan menarik 1,000 peserta baru yang akan menjana hasil berjumlah RM8.34 juta dan pelaburan berjumlah RM31 juta menjelang tahun 2030. Terpulang kepada Ketua Menteri, itu jawapan ringkas Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Mambong, Dato' Dr. Jerib Susil ketika diminta mengulas mengenai kedudukannya pada pilihan raya umum PRU Dun Sarawak akan datang. We leave it to him, but it's important that everybody works together. Every component parties work together. We work hard, and one way to look into how people must unite is to see how they can work together for economic progress. Dato' Dr. Jerib mendedahkan perkara itu ketika ditanya mengenai teka-teki pencalonannya di kerusi tradisi milik Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP itu selepas merasmikan program peluasan jangkauan komuniti di Benguh Padawan. Beliau dalam pada itu berharap pemasaran produk segar dalam talian di kawasannya dapat dibangunkan secara efektif selari dengan normal baru. Malah beliau mengambil contoh sebuah syarikat pemasaran dalam talian tempatan Timogah telah berjaya meraih keuntungan mencecah RM100,000 semasa perintah kawalan pergerakan PKP mula dilaksanakan Mac lepas. Berhubung garis panduan SOP COVID-19 di Sarawak, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN tidak menggalakkan kanak-kanak berumur bawah 12 tahun mengunjungi kawasan pasar malam. JPBN menambah pelanggan berumur 12 tahun ke bawah dan 60 tahun ke atas juga tidak digalakkan memasuki pawagam. Menerusi satu kenyataan hari ini, JPBN turut memaklumkan tiada kes positif COVID-19 dilaporkan menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak kekal sebanyak 699 kes. Kluster COVID-19 yang masih aktif iaitu kluster alam di Bintulu juga kekal 8 kes. Terdapat 5 kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge iaitu dari Hospital Umum Sarawak 1 kes dan Hospital Bintulu 4 kes. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih dan dibenarkan discharge setakat hari ini meningkat seramai 668. Dalam pada itu, pihak polis telah mengeluarkan 3 notis kompaun kerana tidak mematuhi garis panduan dengan 2 notis di Kuching dan 1 di Sarike. Persatuan Veteran Radio Televisyen Malaysia PVRTM merancang akan bekerjasama dengan RTM untuk merakam sejarah dan pengalaman pesara RTM untuk dijadikan sebagai bahan arkib. Jelas Presiden PVRTM Zahora Ghani Batushah, pengalaman dan sejarah mereka amat berharga dan patut dijadikan memento untuk simpanan RTM sendiri dan ia perlu dilakukan secepat mungkin sementara pesara-pesara masih dapat berkongsi semua pengalaman mereka masa mereka berkhidmat. Dan kita pun macam tadi ahli-ahli kita berkongsi cerita pasal pengalaman diorang, berapa lama diorang start mula kerja di RTM Sarawak sampai sekarang. Jadi cerita-cerita ini saya rasa kita perlu rakam sebagai archive untuk bukan PBRTM tapi untuk RTM sendiri. Zahora Ghani berkata demikian semasa melawat pesara-pesara RTM di sekitar Bandaraya Kuching, anjuran bersama PVRTM dan Sinaran XRTM. Katanya setakat ini seramai 65 ahli tersenarai untuk program ziarah kasih PVRTM tahun ini dan sebahagian daripadanya telah dilaksanakan di Semenanjung dan Sarawak. Dia berharap program ini membantu meringankan mereka dan dalam masa yang sama merupakan platform terbaik untuk rakan-rakan yang pernah berkhidmat sama menyeratkan ukhuwah sesama mereka. Alhamdulillah, bagi pihak saya sendiri, saya mengucapkan jutaan terima kasih dan syukur ke atas rezeki Allah Subhanahu Wataala kini perlu kurniakan melalui veteran RTM dan juga rakan-rakan dan sahabat-sahabat kita semua. Dengan ada kehadir dan rakan Adam Arab itu, saya merasa tahu lah. Terubat rindu saya kerana bekas kawan kan ramah bertugas bersama dengan saya.
Antara kediaman pesara RTM yang dikunjungi ialah bekas ketua unit hiburan RTM Sarawak, Gordon William Sweeney, diikuti kediaman juruhebah perintis penyiaran awal radio Sarawak 60-an iaitu Hasanah Haji Daud di Kampung Telaga Air. Lawatan diteruskan ke kediaman seniman tempatan yang sinonim dengan rancangan Jiran Sekampung, siaran Sarawak FM iaitu Datuk Yedni Adnan dan Al-Hadi Razali, diikuti bekas juru fotografi Tukino Mapul sebelum ke rumah bekas juruteknik Senawi Abdul Rahman. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Sarawak hari ini melupuskan pelbagai barang kes bernilai RM92,526. Menerusi satu kenyataan, pihaknya memberitahu jumlah itu melibatkan 26 kes hasil sitaan. Pelupusan ini menjadikan jumlah keseluruhan nilai rampasan dan pelupusan bagi Sarawak untuk tahun 2020 sehingga bulan Ogos adalah bernilai kira-kira RM496,135, melibatkan 83 kes. Antara barangan yang dilupuskan adalah merupakan beg tangan, beg galas dan aksesori wanita. Semua barangan yang dilupuskan merupakan barangan rampasan ke atas pelanggaran kesalahan di bawah Akta Perihal Dagangan 2011, Akta Hak Cipta 1987, Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 dan Akta Perlindungan Pengguna 1999. Untuk rekod, bagi 1 Januari sehingga 2 September lepas, KPDN HGP telah melaksanakan pemeriksaan premis sebanyak 48,229 premis perniagaan meliputi bandar dan luar bandar, telah menghasilkan keseluruhan kes sebanyak 714 kes dengan nilai rampasan berjumlah kira-kira RM3.95 juta dan jumlah kompaun sebanyak RM257,300. Baik, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Azamuddin di Angkasa Puri. Silakan Azam. Terima kasih. Saudara, menggunakan bot penambang dengan tempoh 45 minit bagi mendapatkan perkhidmatan kesihatan. Bagaimanapun, senario yang biasa dilalui penduduk dua kampung di Kuala Krai, Kelantan itu bakal berubah. Laporan itu antara tumpuan dari negeri Cik Siti Wan Kembang dan langsung bersama Muhammad Azidi Abdullah di RTM Kota Baru. Azidi, silakan. Baik, terima kasih Azam. Untuk pengetahuan, kemudahan klinik kesihatan itu bakal dinikmati penduduk Kampung Bahagia dan Kampung Mambung hujung tahun ini. Ketika menyuarakan komitmen itu, Adun Kucil Hilmi Abdullah memaklumkan klinik dengan kos RM4 juta itu membolehkan penduduk kedua-dua kampung berkenaan tidak lagi perlu ke luar pekan Kuala Krai. Dan insya-Allah dengan siapnya klinik kesihatan ini akan memberikan kemudahan, terutamanya kerajaan akan membekalkan mereka menghantar seorang pegawai perubatan untuk menetap di sini untuk memberikan perkhidmatan kesihatan kepada penduduk di sekitar tepi Sungai Kelantan. Dan insya-Allah dengan wujudnya klinik kesihatan, kita berharap supaya kemudahan pengangkutan terutamanya jalan berturak dapat disegerakan. Beliau turut memberitahu kenderaan pacuan empat roda melalui perkhidmatan feri merupakan alternatif penduduk dua kampung ini untuk melakukan urusan harian di bandar. Dan untuk keselesaan berterusan penduduk, pihaknya telah memohon peruntukan di bawah Rancangan Malaysia ke-12, RMK-12 bagi pembinaan jeti. Kedudukan Kampung Bahagia dan Kampung Mambung ini agak terpencil namun mempunyai keunikan tersendiri. Kampung Mambung juga antara destinasi popular pelancongan memandangkan terdapat perusahaan tembikar tanah liat sejak turun-temurun. 34 stesen radio RTM di seluruh negara menampilkan kelebihan masing-masing dalam menjayakan sambutan Aspirasi Merdeka. Dan bagi program Aspirasi Merdeka Kelantan FM, perkampungan terpencil jajahan Kuala Krai dipilih dalam usaha menyemarakkan sambutan Bulan Kebangsaan tahun ini. Program dua hari ini dijayakan warga kerja Kelantan FM dengan kerjasama Kelab 4x4 serta penyumbang utama terdiri daripada gabungan NGO Hadapan Kelantan Gohek, Adabi serta Arjuna Kasih. Pengurus Nasional FM Wan Azhan Wan Hamad yang mewakili Ketua Pengarah Penyiaran mengakui pemilihan Kampung Bahagia sebagai lokasi penganjuran tahun ini sangat signifikan. Program yang diadakan pada kali ini cukup menarik dengan pengisian antara program hiburan moden dan juga nilai-nilai tradisional yang ada, kerana ada persembahan wayang kulit yang saya kira itu merupakan antara program
program yang mendapat sambutan hebat. Kan bukan mudah untuk kita menyaksikan persembahan wayang kulit yang secara langsung dengan Tok Dalang yang memang mempunyai keunikannya tersendiri. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian program Aspirasi Merdeka Kelantan FM 2020 yang disempurnakan Ahli Parlimen Kuala Krai Abdul Latif Abdul Rahman. Hadir sama pemangku pengarah Jabatan Penyiaran Kelantan Muhammad Khairul Nizam Abdul Salam serta pegawai kanan jabatan. Sempena sambutan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia ini juga, pelbagai pihak tampil menjayakan program-program dalam mengingati sejarah kemerdekaan. Tidak terkecuali Kelab Kelantan Bikers yang menjayakan program Ride Merdeka Kelantan 2020, Jejak Persejarahan Kemerdekaan. 63 ahli kelab ini perlu melengkapkan program yang merentasi beberapa negeri melibatkan jarak laluan lebih 1,600 km. Mendapat kerjasama Tourism Malaysia Wilayah Timur ini, program antara lain media mempromosikan pelancongan domestik. Itu menunjukkan rakyat Malaysia mula berjalan, mengambil kesempatan, peluang untuk bercuti bersama keluarga selepas terkurung untuk tempoh yang agak lama. Okay, ini satu tindakan yang amat saya galakkan, seperti yang saya sebut sebentar tadi, sebagai usaha kita sebagai rakyat Malaysia yang patriotik untuk sama-sama membantu menggerakkan kembali ekonomi negara yang hampir lumpuh sebelum ini. Beliau menyatakan pandangan ini di Sungai Lembing, Kuantan, Pahang. Bagi peserta melawat makam Sheikh Abdullah dan Galeri Ahmad Badawi di Kepala Batas Pulau Pinang, Pasir Salak, Tugu Negara dan Dataran Merdeka Bukit Kepong dan Galeri Tok Janggut memberi makna kemerdekaan tersendiri dalam jiwa masing-masing. Semangat itu sangat sangat berkobar-kobar kerana ini adalah antara aktiviti yang wajib untuk bikers sertai untuk setiap tahun kerana untuk mengingati sejarah dan kemerdekaan kita lah. Memang dah banyak tahun lah. Semangat tu memang berkobar-kobar. Suka ikut dia orang raya ini. Lepas ni insyaAllah kalau ada program yang akan datang, kita akan panggil lagi mana ahli-ahli kita semua untuk tengok sini, untuk ingati apa yang pernah terjadi kat sini dulu. Kelab Kelantan Bikers ini mula menjadi perhatian selepas tiga ahlinya diketuai Presiden Diami Yusof menganjurkan program Gimekoh Ngamotor pada 2018 yang mengambil masa 2 bulan dengan merentasi 8 negara sebelum tiba di Mekah. Setakat ini sahaja perkembangan semasa dari negeri Cik Siti Wakembang. Kembali semula ke studio di Wisma Berita Angkasa Puri bersama rakan setugas. Salam hormat dan selamat berhujung minggu. Baik, terima kasih Azidi. Seterusnya, kita ikuti perkembangan harga minyak mingguan bersama Ifah Azim. Biasa setiap Jumaat, berikut harga mingguan petrol dan diesel yang berkuat kuasa tengah malam ini hingga 11 September depan. Lembaga Penggalakan Pelancongan Malaysia komited untuk memperluaskan panggung wayang pandu lalu atau drive-in cinema di seluruh negara. Usaha itu mampu mengekalkan daya tarikan industri pelancongan domestik. Itu yang kita telah berbincang dengan pihak berkaitan, yang mana kita tahu kalau kita bawa di Kuala Lumpur pun kita akan wawarkan perkara ini, dan sesiapa yang datang di Kuala Lumpur boleh juga menonton perkara ini. Di samping itu, kita juga akan mengadakan roadshow, cuti-cuti Malaysia roadshow kita yang akan diadakan oleh Tourism Malaysia, dan kita bercadang untuk membawa bersama agensi ini untuk orang-orang di negeri-negeri lain yang tidak berkesempatan untuk menonton di Kuala Lumpur dapat menonton di tempat mereka. Dalam kata lain, kita menggalakkan perkara ini sebab kita nak menggalakkan interstate dan intrastate movement supaya industri pelancongan domestik negara bergerak.
Usaha bersama Persatuan Agensi Pelancongan Malaysia Mata akan diadakan untuk memasukkan panggung wayang Pandu Lalu ke dalam pakej pelancongan. Panggung wayang Pandu Lalu bermula 19 September hingga 1 November depan di Bukit Kiara Equestrian Club, Kuala Lumpur. Kawasan berkenaan mampu menampung 200 kenderaan pada satu-satu masa. Saluran radio untuk menyalurkan audio wayang akan digunakan sekaligus menjadikannya panggung wayang berteknologi imersif pertama di Asia. Amalan terbaik pengurusan koperasi di luar negara dijadikan panduan Institut Koperasi Malaysia IKM bagi menyediakan modul latihan terbaik kepada ahli koperasi. Strategi itu bagi membolehkan ahlinya di Malaysia mampu berdaya saing dalam gerakan koperasi. Malah 23 program sangkutan pegawainya dijalankan di luar negara bagi tujuan latihan. Melalui kerjasama dengan IDACA, dengan JICA dan juga dengan ICA. Dari lawatan ini, kita mencari dan melihat kepada beberapa contoh-contoh untuk kita jadikan tanda aras bagi kita gunakan untuk koperasi-koperasi di Malaysia. Hasilnya, 9 jilid penerbitan oleh IKM mengenai kejayaan perniagaan koperasi milik tempatan dan juga luar negara dikeluarkan. Beliau ditemui ketika penutup program kolokium IKM kali ke-13 di Putrajaya. Semangat patriotik dizahirkan lebih 10,000 penduduk projek perumahan rakyat PPR Taman Desa Mutiara Johor Bahru Johor dengan menghasilkan 400 mural. 20 blok PPR dihiasi mural dengan patriotik sempena meraikan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Lukisan dihasilkan mulai 16 Ogos lepas melibatkan kos antara RM1,000 hingga RM4,000 untuk setiap blok. Pengerusi Majlis Pengurusan Komuniti Kampung Kangkar Tebrau, Jawahir Ali berkata, kempen antara lain menghayati pengorbanan pejuang kemerdekaan serta menanam semangat patriotik. Walaupun dalam situasi dunia sedang dilanda COVID, semua penduduk tetap bersemangat menjayakan kempen kali ini dengan mengeluarkan modal sendiri dan membeli cat, peralatan dan keceriaan untuk PPR ini. Ini saya rasa bangga sangatlah. Pemuda kat blok ni begitu aktif. Bekerjasamalah. Baik pada wanitanya daripada itulah. Kami saya sangat berpuas hati. Bangga saya. Saya rasa seronok sangat teruja bila pertama kalinya blok 20 dan kami melihat perkembangan yang macam inilah. Sangat cantik dengan bendera dan mural yang ada sekarang ni. Harap semua anak-anak blok 20 dapat jaga apa yang kita buat dan kita usahakan ini dengan baik. Bermuafakatlah. Bekerjasama satu teamwork menyiapkan mural-mural yang sepatutnya kita buatlah untuk menceriakan Hari Satu Malaysia dan satu semangat jiwa patriotik kemerdekaan. Mural ini akan dinilai pada 16 September ini sempena sambutan Hari Malaysia. Pekerja sektor penyediaan makanan serta minuman antara yang terjejas ketika tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Mengambil inisiatif merancakkan kembali sektor itu, pemilik restoran Fatin's Kitchen menawarkan pekerjaan kepada individu yang terjejas dalam sektor berkenaan. Peluang dibuka terutamanya kepada mereka yang hilang pendapatan sejak 5 bulan lepas. Saya gunakan khidmat sebab ni sebab saya pun ex-hotelier. So, diorang pun ex-hotelier tapi saya dah berhenti lama dah. So, saya terasa dia punya bahang ni macam mana. Bila dah tak jaga, dah biasa dalam hotel industri, bila kenang ni, bila terjadi, dia rasa jam sekejap. So, bila buat Fatin ni, apa kata kita ambil ex-hotelier yang zaman MCO ni, mana yang terkena ni, kita interview diorang, so kita tapis. Only selected people kita akan tarikkan ke sini lah. Rosnizam Rosli yang sebelum ini berkhidmat menyediakan makanan buat jemaah haji di Madinah dan Mekah antara yang menerima tawaran ini.
Saya minat, saya lebih pada cenderung pada masak banyak. Masak banyak. 2,000-3,000 orang punya makan. Situ lepas pada Sungai Besi itu, saya try cuba dengan kawan-kawan try untuk masak untuk jemaah Malaysia di Madinah dan di Mekah. Yang saya bawa, yang kami bawa pada hotel, adalah pengalaman kami dekat hotel dulu. Apa yang kami buat, sini kami buat juga. Situasi sama dialami bekas pekerja sebuah hotel terkemuka di Kuala Lumpur, Junaidi Jajuri, yang hilang pendapatan dan kini kembali bekerja. Selepas PKP dilaksanakan, saya menganggur lebih kurang 4 bulan dan saya dapat tawaran bekerja di Fatin Kitchen. Alhamdulillah, dapat menyambung hidup dengan 6 orang anak. Seekor beruang matahari jantan yang mengganggu dan merosakkan tanaman penduduk di Kampung Jenang Marang, Terengganu ditangkap. Beruang seberat 70 kilogram memasuki perangkap yang dipasang Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan di belakang rumah penduduk kira-kira pukul 2 pagi tadi. Pengarah Perhilitan Terengganu, Dr. Abdul Malik Muhammad Yusof, ketika dihubungi bagaimanapun memaklumkan pihaknya akan menjalankan siasatan berhubung dakwaan seekor lagi beruang betina yang masih bebas. Terdahulu, Pengerusi Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK mendakwa dua ekor beruang berkenaan dikesan merosakkan serta turut mengganggu kediaman penduduk sejak 4 bulan lepas. Berikutan itu, penduduk mendakwa terpaksa menanggung kerugian lebih RM2,000 selepas tanaman kelapa dirosakkan haiwan berkenaan. Ini kita bersama komuniti dan Jabatan Perhilitan telah pasang perangkap pada petang semalam, dan pada pukul 2 pagi tadi masuklah seekor beruang bersama pasangannya, tapi pasangannya telah keluar daripada perangkap dan kita dapat menangkap seekor yang jantan. Beruang matahari yang dianggarkan berusia 8 tahun itu akan dihantar ke Taman Negara Terengganu. Beralih ke perkembangan sukan, skuad Tenpin Bowling Paralimpik Negara optimis mampu meraih banyak pingat selain menduduki ranking terbaik. Namun ia hanya akan dicapai seandainya setiap pasukan-pasukan negeri memperbanyak program ataupun inisiatif dalam mencari bakat baharu, terutamanya di peringkat akar umbi untuk diserapkan ke skuad negara. Jurulatih skuad Tenpin Para Negara, Steven Tang, berkata buat masa ini hanya ada senarai 12 pemain di bawah kendaliannya merangkumi pemain elit dan pemain-pemain muda. Sasaran saya ialah untuk membesarkan skuad kebangsaan elit ni. Okey, yang sedia ada kebanyakan mereka pun dah berumur antara 40 dan 45. Kita perlu lagi yang lebih muda sikit. Yang dapat dikenal pastilah negeri-negeri yang aktif dalam program. So seperti Selangor, Sarawak dan juga Johor. So inilah negeri-negeri yang aktif. So mereka ini yang bekalkan atlet-atlet yang muda. So saya harap negeri-negeri yang lain dapat menandingi negeri inilah. Beliau ditemui media selepas tamat mesyuarat jawatan kuasa kerja JKK Para di Majlis Sukan Negara MSN. Tambahnya lagi, Persatuan Kebangsaan sedang dalam perancangan untuk mengadakan sekit tahunan kejohanan Tenpin Paralimpik Kebangsaan. Ia mungkin dianjurkan pada bulan Oktober atau November yang bakal disertai oleh pemain-pemain elit dan atlet dari kem latihan MSN. Kejohanan tersebut bertujuan untuk mencungkil bakat baru untuk diserap ke skuad negara yang dijadualkan menyertai kejohanan antarabangsa di Kuwait pada Mac tahun hadapan. Sebanyak RM108,350 peruntukan bantuan disalurkan kepada persatuan-persatuan sukan di Labuan untuk pembangunan dan latihan serta mencungkil bakat baharu. Ia juga sebagai suntikan semangat kepada atlet untuk persediaan menghadapi Sukan Malaysia Sukma tahun depan dan kejohanan lain.
Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa berkata peruntukan itu juga bagi membolehkan Labuan melahirkan atlet sukan hebat menerusi penganjuran pertandingan sukan di wilayah ini. Katanya ini melihat kepada potensi Labuan dalam meningkatkan aspek sukan terutama melibatkan sukan air. Labuan mempunyai potensi yang besar dalam bidang sukan. Dia mempunyai orang kata peluang untuk sukan-sukan yang berasaskan kepada sukan air kerana dia merupakan sebuah pulau. Saya harap daripada sini dapat dilahirkan juara-juara ataupun atlet dalam perahu layar dan sebagainya. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis santai bersama penggiat sukan di Labuan. Menurutnya lagi, Kementerian Wilayah Persekutuan melalui Majlis Sukan Wilayah Persekutuan dan Majlis Sukan Labuan akan terus fokus meningkatkan mutu sukan Labuan terutama di peringkat akar umbi agar sentiasa aktif dan tidak ketandusan bakat. Pada majlis ini turut diadakan penyerahan watikah pelantikan Ahli Majlis Sukan Labuan, surat pelantikan jurulatih program bakat sukan wilayah BSW serta bantuan dan kit latihan atlet sukma dan BSW. Ya, peraturan baru yang lebih ekstrim yang bakal diperkenalkan di Kejohanan Silat Dunia bakal memberi nilai tambah kepada sukan itu untuk dipertandingkan di Olimpik 2035. Demikian jelas Naib Presiden Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia Pesaka, Sulih Udin. Jadi pihak Olimpik nampak perkara ini. Maksudnya pertandingan silat nampak sangat tidak berapa ada ketelusannya. Tapi dalam peraturan baru ini, jatuhan direkod oleh ketua pertandingan. Wasit mengadili. Juri-juri memberi markah, mesti ada persetujuan. Tiga orang juri itu mesti ada persetujuan. Dua orang yang bersetuju. Kalau satu orang saja, dia tak naik markah. Jadi di situ, kita dapat melihat ketelusan itu nampak ketara. Kejohanan pencak silat ke-20 dunia di Kuching, Sarawak tahun depan merupakan medan ujian peraturan baru itu nanti. Beliau berkata demikian kepada media selepas mesyuarat kriteria pemilihan sukan C bersama Majlis Olimpik Malaysia MOM di Ibu Negara. Okey, Ifah, saya nak tanya. Biasa kalau ada masa terlapang, masa yang terluang, Ifah buat apa? Ifah akan bersukan, mencari aktiviti ataupun melancong. Melancong, itu paling best. Lagi-lagi bila kita dah dibenarkan untuk melancong sejak PKP kan. Okey, setelah sibuk dengan urusan harian, pastinya kita semua menanti tempoh untuk berehat dan melapangkan fikiran seperti Ifah tadi dengan melakukan aktiviti riadah pada hujung minggu. Ya, dan sebenarnya selain memilih destinasi pelancongan, aktiviti lasak macam Ifah cakap tadi dan juga bersukan turut menjadi pilihan masyarakat kita. Ya, betul. Seperti di Labuan ini, selain keindahan pantai-pantainya di sana, Ifah, bagi mereka yang suka aktiviti lasak boleh melakukan aktiviti di Bukit Kubur. Ya, dan lokasi itu juga antara tumpuan masyarakat setempat untuk menikmati pemandangan alam semula jadi. Untuk laporan penuh, kita terus bersama Rosila Jos. Saksikan. Terletak di Kampung Pohon Batu, Bukit Kubong merupakan puncak semula jadi tertinggi di Labuan dengan ketinggian 91 meter dari aras laut. Ia menjadi lokasi pilihan penggemar aktiviti pendakian kerana kedudukannya yang strategik dan pemandangan alam semula jadi yang menjanjikan pengalaman terbaik kepada setiap pendaki. Malah menjanjikan pemandangan matahari terbenam yang indah. Sebenarnya saya datang sini atas urusan kerja, tapi ada kawan-kawan suggestion di tempat. Bagi saya di tempat memang menarik, pemandangan dia cantik, dia punya trail pun tidak terlampau mencabar, dan dia sangat sesuai untuk aktiviti riadah. Lokasi ini juga menjadi tumpuan aktiviti perkemahan kerana laluan pendakiannya yang selamat. Masyarakat setempat turut tidak melepaskan peluang menjana pendapatan dengan menjajah makanan dan minuman di persisiran pantai dan berhampiran kaki bukit. Pagi diorang sudah naik, lepas itu sebelah petang lain grup lagi. Jadi bila diorang sudah di atas, panat apa semua, lapar lagi, haus lagi, turun, memang turun sinilah semua. Ya, memang menambah pendapatan.
Bukit Kubong yang mempunyai dua laluan pendakian dan sesuai untuk didaki bersama kanak-kanak seawal umur 5 tahun menjadi pilihan ramai bagi menjalankan aktiviti riadah bersama keluarga. Selain menjadi pilihan untuk masyarakat setempat melakukan aktiviti riadah santai seperti hiking, keberadaan Bukit Kubong yang terletak di kawasan perkampungan ini secara tidak langsung membantu memacu pertumbuhan ekonomi masyarakat setempat dengan kehadiran pengunjung dari dalam dan juga luar Labuan. Yang pasti, pemandangan indah dan juga pendakian ke puncak Bukit Kubong ini secara tidak langsung akan memberikan 1001 kenangan kepada setiap pendaki yang datang. Rosi Lajos, Berita RTM. Baik, laporan itu tadi mengakhiri berita wilayah edisi 4 September 2020. Ya, kongsikan momen indah anda sebagai rakyat Malaysia di media sosial dengan menggunakan hashtag Momen Negaraku. Dan jangan lupa untuk kibarkan jala gemilang tanda anda cintakan negara. Pada masa sama, terus patuh SOP PKPP bagi membendung penularan COVID-19. Ya, dengan itu, selamat berhujung minggu dan Assalamualaikum. Kita berjumpa lagi.